Selamat pagi. Hari ini ialah video tentang review of adventure jacket Acerbis. Jacket size XL. Harga beli RM1,280. Ada 3 layer. Dia punya inner ialah untuk thermal warmer dan juga untuk water resistant, tapi hari ni saya tak pakai ke semua tu sebab panas. So saya ketinggian about 188. Jacket ni size XL, sesuai, tetapi at the same time kena check balik size kalau betul-betul fitment. Untuk jaket size ni sebenarnya kena pakai L. Few things yang saya suka tentang jaket ni, dia ada banyak poket. Dia boleh letak water pack ataupun camera bag, and semua benda yang biasa kita letak dalam push pack, kita letak dalam poket besar ni. Dia ada lagi poket kat sini dan handphone boleh masuk kat sini. And untuk yang travelling, sometimes yang paperwork dia boleh masuk sini. One thing also about this jacket, kalau dah panas sangat, dia boleh buka ni and dia akan jadi macam vest sahaja. What else? Panas, tak panas sangat sebab dia ada banyak ventilation daripada celah sini. Celah sini bawah ni itu positif. Kalau pada negatif one, nombor satu ialah memandangkan dia menggunakan button. So, kadang-kadang kalau kita bawa, kita lupa pin ataupun lock, dia akan. And the best part is kalau nak pasang balik, nak pasang sebelah tangan, agak susah sikit. And also sebab dia pakai zipper up and down, bayangkan kalau masa kita riding, kalau kita nak tutup, kadang-kadang dia tak, dia agak susah kalau nak tutup dengan sebelah tangan. So you kena macam adjust, macam mana nak adjust kalau tengah riding kan. Right. And also colour dia, walaupun cantik terang, saya baru pakai dalam sampai 10 kali, dia punya colour nampak macam lusuh sebab dia ialah terang, colour grey. So bila colour grey ni, Avenger nampak macam terang lah. Tapi kalau you main debu, main jalan Muazzam, jalan Gebeng, jalan Sempah Renggang, Kuantan, Muazzam, Gambang, debu dia tu juga lumayan sikit lah. Okay.